Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Sebelum ini, sudah pasti ramai juga yang bertanya apakah yang akan dilakukan Daim Zainuddin dan istrinya Naimah Khalid setelah kedua-dua pasangan suami istri tersebut disahkan telah didakwa di mahkamah. Pada akhirnya, satu artikel terkini berkaitan dengan Daim Zainuddin dipetik daripada FMT bertarik 21 Mac. Daim file permohonan cabar peruntukan akta SPRM. Bekas Menteri Kewangan memohon Mahkamah Tinggi isytihar Seksyen 62 Akta SPRM sebagai tidak mengikut perlembagaan. Bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin juga memohon Mahkamah Tinggi menentukan kesahan Seksyen 36 dalam kurungan 2 Akta SPRM berhubung pematuhan notis isytihar aset dikeluarkan agensi anti rasuah. Daim Zainuddin memfailkan permohonan di Mahkamah Tinggi mencabar kesahan peruntukan mengikut undang-undang anti rasuah yang memerlukan individu dituduh kemuka pernyataan pembelaan sebelum perbicaraan. Bekas Menteri Kewangan memohon Mahkamah Tinggi mengisytiharkan Seksyen 62 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia tidak mengikut perlembagaan. Seksyen itu memperuntuk bahawa tertuduh perlu menyerahkan pernyataan pembelaan kepada pihak pendakwa sebelum perbicaraan bermula. Pada 2017, Mahkamah Persekutuan mengekalkan kesahan Seksyen 62. Daim juga memohon Mahkamah Tinggi menentukan kesahan Seksyen 36 dalam kurungan 2 Akta Sama berhubung pematuhan notis pengisytiharan aset dikeluarkan agensi anti rasuah itu. Pada 29 Januari, beliau mengaku tidak bersalah atas satu pertuduhan bawah Seksyen 36 dalam kurungan 2 kerana didakwa gagal mengisytiharkan pemilikan 38 syarikat, 19 plot tanah di Selangor, Negeri Sembilan, Pahang, Kedah dan Kuala Lumpur termasuk 6 hartanah. Daim juga didakwa gagal isytihar pemilikan akaun amanah saham Nasional Berhad ASNB dan amanah saham Nasional ASN selain 7 kereta mewah. Istrinya Naimah Khalid juga minta dibicarakan bagi satu pertuduhan mengikut Seksyen 36 dalam kurungan 2. Naimah turut memohon Mahkamah Tinggi menentukan sama ada peruntukan itu mengikut perlembagaan. Mahkamah Session menetapkan 22 Mac bagi sebutan ke atas permohonan rujukan Daim dan Naimah. Apa komen anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Jangan lupa tekan butang like, share dan juga subscribe. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Isu hangat hari ini yang saya nak kongsikan kepada anda. Sudah pasti tular di media sosial. Di mana-mana platform media sosial, YouTube, Facebook, Google Chrome, WhatsApp dan di mana juga menyebut berkaitan dengan isu stalking kekemat, iaitu yang tertera kalimah Allah. Dan ini satu perkara yang amat sensitif dan perkara ini tidak boleh menjadi ikutan. Saudara-saudara, kita hidup di Malaysia ini berbilang agama, berbilang kaum, berbilang bangsa. Nah, kita perlu menghormati satu dengan yang lain. Nah, saudara-saudara, terdapat satu maklumat hari ini yang bagi saya pasti memberikan kejutan besar kepada politik Malaysia dan juga istana negara. Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-17, Sultan Ibrahim, sudah bertita berkaitan dengan perkara ini. Bahkan Yang di-Pertuan Agong ke-17, Sultan Ibrahim, sudah disahkan murka berkaitan dengan isu ini. Nah, terdapat satu lagi kejutan. Terdapat satu dapatan ataupun maklumat yang saya lihat daripada harapandaily.com bertarik 19 Mac. Penghinaan kepada raja-raja dibuat secara terancang. Isu penjualan stoking
tertera kalimat Allah. Dilihat coba diambil kesempatan oleh pihak tertentu dengan melakukan penghinaan secara terancang kepada raja-raja. Tersebar banyak hantaran di Facebook daripada pengguna berbeza yang menggunakan ungkapan sama susulan kes yang disiasat polis membabitkan penjualan stoking itu di kedai serba neka kekemat di Sanwe Selangor. Bila jadi isu kekemat ni, baru aku sedar kat Malaysia ni hina raja sultan lebih sensitif di mata pemimpin berbanding hina Allah dan Islam ye, kata kenyataan itu. Seperti yang saya akan kongsikan di dalam video ini juga. Ungkapan tersebut dikenal pasti muncul dalam sejumlah akaun pengguna Facebook dengan sedikit perubahan pada beberapa perkataan tertentu. Perubahan itu seperti kita bagi menggantikan aku dan hina kepada sentuh isu. Kenyataan yang dibuat oleh pihak tidak bertanggung jawab itu dilihat cuba memainkan sentimen isu 3R yaitu agama, kaum, diraja di media sosial. Dan ada satu perkara yang saya nak kongsikan di dalam artikel perkongsian daripada harapandaily.com ini. Saya makan Harapan Daily mendapati rata-rata individu yang memuat naik hantaran tersebut merupakan penyokong Perikatan Nasional. Malah, ada individu yang memegang jawatan dalam Pemuda PAS dan Pengarah Penaziran Sekolah Rendah Integrasi Teras Islam SRITI Malaysia kendalian sayap pemuda parti pembangkang itu. Namun terdapat individu yang dilihat memadam hantaran, yang dilihat menghasut dan menyemai kebencian kepada kerajaan madani itu. Nah, tuan-tuan dan puan yang amat dihormati, adakah dengan ini seperti laporan ataupun kenyataan daripada Harapan Daily yang menyatakan rata-rata individu yang memuat naik hantaran tersebut merupakan penyokong PN dan juga ada individu yang memegang jawatan dalam Pemuda PAS. Adakah di sini PAS dan PN sengaja untuk memainkan sentimen isu 3R yaitu agama, kaum, diraja di media sosial? Tuan-tuan dan puan, sudah pasti perkara ini amat-amat sensitif. Di dalam laporan ataupun artikel daripada Harapan Daily juga menyebut siasatan PDRM berhubung kebiadaban penjualan stoking berkalimah Allah itu bertumpu kepada vendor atau pengedar produk berkenaan ke pasaran. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Syamsul Anwar Nasarah memberitahu Dewan Rakyat bahawa satu kertas siasatan telah dibuka di bawah Seksyen 298A Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Nah, saudara-saudara, adakah di sini penyokong PN dan juga PAS yang membuat kenyataan ini sebenarnya sengaja untuk memainkan sentimen isu 3R dan adakah mereka ini sehingga boleh disiasat berkaitan dengan isu ini? Apapun, kita berdoa yang baik-baik supaya perkara ini dapat diselesaikan dengan baik. Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.